Okay, assalamualaikum guys. Hari ini kita ada sebiji lagi. ECO Shop Net guys. Bye. Kucai. Kucai, mai sat. Spek apa bagi tahu kat bawah? Nalima Jet 2. Superhit. Superhit. Superhit ah, Nalima Jet 2 Superhit. Tunjuk kat lepas sikit gasket apa ni, tak kira apa tak jaya. Tunjuklah, tunjuk. Saya 38 macam ya. Saya 38. Okey, saya 38. Toto body. Exhaust je, exhaust. HP SP. 35 mm. Ya. Okey, Kucai. So, isi short neck Kucai ya. Okey, kita pakai isi short neck Kucai kan. Depa kata ramai orang duk kata isi short neck ni bila pakai handphone dia jadi gila boleh Kucai. Okey, ni kita tunjuk lepas. Spek 65 jet 3, jet 2. Cam apa? ESR3 guys. ESR3 guys. Ni acung pasang. Amba nampak tu timing dia. Buka sombong tu bagi telefon ringan. Buka sombong tu. Haa. Okay, sekejap kita off dulu. Haa, timing kuda. Haa, ni timing biasa. Okay, ni timing biasa guys. Okay, kita on rumble. This is shop. Cam ESR3 macam kan? Haa, ok guys, sebenarnya hampa pakai cam apa pun kalau pasang elok, insyaAllah tak ada masalah. Ni motor bike acung lah. Acung dah start buat RY lah. Riz Motorsport. Ok, so hampa nak tengok horsepower dia? Hampa nak tengok horsepower dia? Haa, nak tengok. Hampa tahu calibration saya macam mana kan? Haa, tak ada kecoh punya. Ah, tu tak nak kecoh punya. Kucai lagi tu nak tengok Kucai. Tadi ECO ni ECO baru je kan. So Kucai berdiri sebelah tu Kucai. Kita map ni aku copy-copy ke aku buat sendiri? Buat sendiri lah. Ada aku copy map dia sampai lah. Kita laptop pun laptop baru kot. Betul tak Kucai? Ni 65. Buat kerja betul Kucai kan? Buat kerja. Sejak Riz Motorsport main sini ada tukar tempat lain tak? Okay guys. So yang mana ada ya, ada ya sonsang tu guys. Isak gam tu guys. Tu nampak tu. Cam ESR3 guys. Isi shop net guys. Boleh pakai elok guys. Okay. Hampa kata sekejap tak boleh tukar map kan. Sekejap aku tukar map. Aku tukar mood. Aku tukar mood bagi gambar. Tu. Elok Ivan. Ni mode ni tak boleh pakai lah, mode stock kan. Timing mode jadi tinggi lah yang ni sebab mode hilang. Elok Ivan. Elok Ivan jadi rumble. Okey, kita pergi tengok mode race. Ni tak ada rumble. Okey, tak ada rumble sat. Kita bagi dia jadi rumble. Tu. Elok Ivan. Tu. Timing pun steady lah tu. Idling tu. Tak ada kocok pun. Tu idling. Tengok. Mana ada kocok. Tu. So guys, Kucai bagi tahu lepas, memang kita buat map dari zero tu ya. Sebab motor acung ni, acung kalau abang tak tahu, aku dengan dia memang nak gaduh. Sejak dia main kat aku, dia tak pernah buat spek yang sama. Betul. Semua map lain-lain betul tak Kucai? Acung memang aku nak gaduh dengan dia Acung. Okay geng. So motor daripada Acung 65 mm. Dino abang kan nampak tahu bakat, dia punya calibration macam mana je ni dapat tahu ni. Okay, 38 je guys. Okay, ni Acung punya pasang guys. Alright, ngam.